kemudian Nabi Ibrahim pun bagi satu pesanan kepada kita supaya apa? supaya hidup di atas muka bumi ni banyakkan dah tanam kebun di dalam syurga, eh pelik kan? macam mana tu? kita nak tanam pokok di dalam syurga ni boleh ke kita ni masuk ke syurga? tanam musangking ke? tanam pisang ke tanam apa macam-macam pokok ke tanam kobeh ke kangkung ke dalam syurga ha, tak seperti itu yang dimaksudkan oleh Nabi Ibrahim yang dimaksudkan oleh Nabi Ibrahim banyakkan dah sebut perkataan la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim siapa yang beramal dengan amalan ini ibadatnya dia sedang menanam pokok di dalam syurga apa kalimahnya la hawla wa la quwata illa billahil adiyil azim amalan yang mudah je amalan yang senang je walaupun amalan yang mudah ni ibadatnya kita tanam pokok di dalam syurga لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم tiada daya dan tiada kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah yang maha agung lagi maha besar ya tanah di dalam syurga ni tanahnya hebat tanahnya luar biasa tanah di dalam syurga ni kalau nak dibandingkan dengan dunia ni kalau kita dapat tanah satu persegi dah di dalam syurga ni ibaratnya lebih baik berbanding dengan dunia dan juga akhirat berbanding seluruh isi dunia ini itulah nak dibandingkan tanah syurga berbandingkan eh, ya berbandingkan dengan tanah di syurga nanti ada satu riwayat yang lain mengatakan bahawasanya sesiapa yang membaca subhanallah wa biham subhanallah walhamdulillah wa ولا إله إلا الله والله أكبر جوجو إبارات من لَمْ أوكو سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله wala illallah wallahu akbar setiap satu pokok setiap satu kita sebut kalimah tersebut setiap kali kita menyebutkan perkataan tersebut ibadatnya kita menanam satu pokok di dalam syurga